KPM. Hello. Ah, macam mana? Zafira Azman. Tenor dengan Datuk Hafiz itulah Zafira Azman. Dia tolak sebab apa dia tolak? Tak cukup. Berapa Datuk Hafiz nak ni? Ha? Kita ada 10 juta, 20 juta. Saya bayar awak bulan-bulan 5000 takkan tak cukup Zafira Azman. Ha. Ah. ah, Zafira Azman nanti saya call awak balik hari ni ni. Saya tengah buat live ni, tengah buat live ni. Okey okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan apa? Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Apa khabar semua sihat? Alhamdulillah. Ha, tadi kalau dengar perbualan Akmal dengan Akmal punya uh, setia usaha. <laughs> kan? Biasalah itu lumrah apabila kita mengambil mata pelajaran pengajian keusahawanan yang menarik. Itulah mata pelajaran yang kita akan belajar pada hari ini. Sebab saya pasti ramai Murid-murid di luar sana impikan menjadi seorang businessman, bos, CEO. Ha, kan? Tapi kalau tiada orang kata bimbingan daripada seorang guru pun tidak boleh juga. Sebab itulah guru yang akan bersama dengan kita pada petang ini cukup hebat, cukup segak, cukup. Ha, apa yang cukup lagi itu? Jomlah kita tengok ini profil guru hari ini. Let's go. Berapa dia nak? Berapa dia nak? tahu saya. Berapa? Berapa? pengalaman mengajar selama 8 tahun dan beliau juga merupakan seorang guru bagi mata pelajaran pengajian keusahawanan bersama dengan Encik Hafiz ataupun Cikgu Hafiz kita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Yeah. Eh Encik Hafiz? Ini yang Dato' Hafiz yang saya call tu ke? Orang lain, orang lain. Oh, orang lain, orang lain, orang lain. Okey, apa khabar cikgu? Okey ke cikgu? Lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. sihat. Cikgu, saya nak tanya soalan lagi dekat cikgu ni kan. Okay. Ada orang kata, sesiapa yang mengambil mata pelajaran uh, keusahawanan ni cikgu, yeah. uh, besar nanti mereka akan uh, jadi businessman, businesswoman, jadi CEO, jadi apa lagi? Uh, jadi segala-galanya lah dalam organisasi uh, keusahawanan tu. Betul ke cikgu Hafiz? Okey, betul. So lah ha. maknanya pentingnya mata pelajaran pengajian keselamatan ni Aha. untuk kita jadi pemimpin ada ha. pemimpin jadi bos Aa. dan kita dapat menguruskan organisasi kita ataupun perniagaan kita. Ah, itu dia. Jadi memang betul lah. Memang fakta cikgu yeah, eh. Betul. Bukan auta. <laughs> Okey, kita yeah. dah berkenalan bersama dengan uh, Cikgu Hafiz hari ini yang akan mengajar kita bagi mata pelajaran pengajian keusahawanan tetapi sekarang ini kita nak tahu siapa uh, sekolah pilihan hari ini. Ada tiga buah sekolah betul cikgu. Yeah, betul. Ha, antaranya sekejap saya ambil. <laughs> Okey, daripada sekolah menengah teknik Melaka daripada Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra dan juga Sekolah Menengah Teknik Johor Baru. Assalamualaikum. Apa khabar murid-murid semua? Uh, jawablah Waalaikumsalam. <tik> Takkan lambai je. Cakaplah Waalaikumsalam. oh lambai sikit. Uh, Okey. Kita nak berkenalan dulu dengan siapa nama dia? Tisha. Betul ke Tisha? Ya, yeah. yeah. sila perkenalkan diri awak. nama saya Nur Batisya binti Khairul Adaha mm -hmm. dari Sekolah Menengah Teknik Melayu. Okey, itu sahaja? Cita-cita awak, <laughs> awak apa? Tisha, cita-cita awak apa Tisha? Cita-cita saya ingin menjadi seorang usahawan. Usahawan terbaik Tisha. Okey, seterusnya yang uh, namanya Mariam. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Assalamualaikum. Nama saya Mariam. Nama saya Maryam T. Muhammad Najib dari SMT Johor Bahru. Cita-cita saya nak menjadi seorang pensyarah. Okey, terima kasih. Baik, seterusnya. Ha, jejaka kita ni. Siapa nama dia? Assalamualaikum dan selamat Nama saya Muhammad Afiq Bishamsul dari Sekolah Menengah Teknik Johor Bahru. Alright. Seterusnya, Alia, betul ke Alia? Ah, uh, betul ke? Mhm. Mm -hmm. Perkenalkan diri anda. Nama si Um, Assalamualaikum. nama saya Nur Alia Batisha Miti Abdul Jalil dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra. Baik, itu dia Alia Batrisha. Seterusnya, yang sentiasa tersenyum ni yang memakai cermin mata bulat. Ha, siapa nama awak? Ah, ha, yang pakai tudung warna hitam tu. <laughs> Duduk pakai cermin mata bulat kan? <laughs> Assalamualaikum. Nama saya Nurin Sarawakina Besitarik. Saya dari Bajar Sekolah Menengah Teknik Ah, boleh boleh dekatkan tak awak punya mikrofon tu dekat mulut awak? Ah, tak dengar tu mikrofon awak tu, earphone tu dekatkan sikit. Ah, earphone, earphone uh, tu. Ah Assalamualaikum. ah, Assalamualaikum. Ah. Salam sejahtera. Nama saya Nurin Syarafina binti Khalid. Uh -huh. Saya daripada Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra okay. dan cita-cita saya saya ingin menjadi seorang accountant. Accountant. Ah, memang kena dengan mata pelajaran ni cikgu kan? Yeah, Okey, yang terakhir sekali siapa nama awak? Assalamualaikum. Nama saya saya Norliz Batrisha, saya dah bersekolah dengan Teknik Melaka. Cita-cita uh -huh. saya nak jadi software engineering. Huh, software engineering terbaiklah. Ha, saya pun tak terfikir waktu saya tingkatan 5 dulu cikgu. Okay. Ha, yang fikir nak jadi pemain bola. <laughs> Okey, kita dah pun berkenalan dengan murid-murid uh, yang akan bersama kita pada petang ini. Jadi apa-apa pun sebelum itu saya nak minta cikgu Hafiz kita okay. untuk kita lakukan SOP sebab kita tahu kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala sele SOP kawan-kawan ya, sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Jadi cikgu Hafiz, sila ke sini untuk kita lakukan sanitasi. Boleh cikgu? Okay. Baik cikgu. Cik, sila gunakan gel pembasmi kuman yang ada di atas meja ini dan diikuti dengan saya. Alright. Baik, cikgu dan saya pun dah gunakan uh, jelapa basmi kuman cikgu. Okey, okay, jadi kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, saya nak tahulah pandangan murid-murid kita ni kan mengenai mata pelajaran ini. Senang ke atau susah sebenarnya? Nak tahu selepas ini dalam sukses SPM 20... 21. Yes. Didik TV KPM TV KPM Alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 Baik, saya nak tanya kepada murid kita ni yang bernama Alia Alia, boleh tak saya tahu apa pandangan awak mengenai mata pelajaran yang kita nak belajar ni iaitu pengajian keusahawanan Senang ke susah Alia? Um, senanglah juga Ah, itu je. <laughs> Pandangan awak ah, panjang sikit. Um usahawan, mm -hmm. um usahawan ni uh, dia boleh sebagai seorang pelajar dia juga boleh mengaplikasikannya dalam kehidupan seharian. Mhm. Mm um, seperti dalam pembelajaran. Baik. Dengan membuat perancangan sebelum memulakan mm -hmm. pembelajaran. Okey. Um, kerana kerana pengurusan ini merupakan peranan yang penting uh -huh. untuk menentukan kejayaan sesebuah um, organisasi. So sebagai seorang pelajar pun boleh mengaplikasikannya uh -huh. um, dalam kehidupan seharian. Ah, terima kasih Alia. Okey, seterusnya kalau Afiq pula macam mana? Apa pandangan awak tentang uh, mata pelajaran ini? Afiq. Oh, pada pandangan saya, mata pelajaran ini senang juga. Mhm. Uh -huh. Dan mata pelajaran ini juga dia mem beritahu kita bagi macam mana nak mengatur kehidupan seharian. Mm -hmm. ha, pada pandangan saya, saya suka mengenai subjek usahawan ini mm -hmm. kerana dia memberi pendidikan kepada saya okay. mengenai bagaimana seorang usahawan dia bagi mengatur dan menguruskan sebuah organisasi perniagaannya. Mm. Dan selain itu, ha, pengajar usahawan ini juga dia memberi pendidikan kepada saya bagaimana Uh, fungsian fungsi bagi sebuah jabatan itu hmm. dalam memastikan operasi perniagaan itu berjalan dengan lancar. Okey, itu kata Afiq. Kalau kata Badrisha pula macam mana? Okey, uh, saya suka apa uh, mata pelajaran ini sebab cita-cita hmm. saya ingin menjadi seorang usahawan. Baik. Cita saya bila belajar ni saya tahu uh, cara untuk menguruskan perniagaan dengan baik uh, cara merancang perniagaan dengan teratur kemudian mengetahui cara untuk memimpin sesebuah organisasi itu supaya pekerja yang dalam organisasi itu aa, mengetahui dan memahami tanggungjawab masing-masing. Seterusnya, aa, saya tahu cara untuk mengawal perniagaan supaya aa, perniagaan yang dijalankan tidak akan mengalami kerugian dan akan terus kekal maju. Ah, itu dia. Terima kasih Patricia uh, dan juga Afiq dan juga Alia tadi. Cara dia orang jawab tu cikgu macam tengah temu duga. <laughs> <laughs> Okey. Uh. Jadi saya rasa tanpa membuang masa lagi, jom kita mulakan kelas kita bagi mata pelajaran pengajian keusahawanan bersama dengan Encik uh, Hafiz atau Cikgu Hafiz. Okey. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Kemal. Sama-sama. Hari ini kita akan belajar bersama dengan murid, -murid yang lain di rumah masing-masing. Okey. Yang mana berkaitan tentang uh, bab dua fungsian dan organisasi perniagaan. Baik. Okey. Uh, mata pelajaran kita adalah pengajian usahawanan. Uh -huh. Yang merupakan uh, mata pelajaran yang ditawarkan di sekolah menengah teknik. Ya. Yeah. Okey. Jadi, inilah sumber rujukan kita ataupun asas dalam uh, pembelajaran uh -huh. iaitu tentang rujukan kita pengajian keusahanan iaitu Dokumen Standard, Curriculum uh -huh. dan Pertaksiran. Uh, kemudian, buku teks setiap tahun uh 4 dan buku teks setiap tahun 5. Okay. Jadi, mata pelajaran kita hari ini ataupun topik yang kita bincangkan uh -huh. adalah bab yang kedua dalam tingkatan lima. Hmm. Okey, mana yang Hakimah cakap tadi, nak jadi bos, nak Aa. jadi pengurus, hmm. ha, jadi perkara ini pentinglah untuk kita memahami dan mengetahui secara terperinci. Ha, cuma untungnya murid-murid kita dapat belajar dari awal lagi dah. Ha, sebelum mencemburi dalam perniagaan, mereka dah diberi pendedahan awal. Okey, ini fungsian dan pengurusan. Ada empat uh, topik, subtopik. Okay, definisi dan kepentingan pengurusan, kemahiran pengurusan dan peringkat pengurusan, aktiviti fungsian dalam pengurusan, mm -hmm. konsep keberkesanan dan kecekapan. Baik. Okay, topik yang kedua, fungsian dan perniagaan, aktiviti fungsian dalam perniagaan, jenis nisbah kewangan, hubung kait fungsian dalam pengurusan dengan fungsian dan perniagaan dan catat organisasi. Okay. bagi murid-murid eh, di rumah, Ataupun di rumah masing-masing boleh rujuk buku teks musrat 56 hingga 131. Uh -huh. Okey. Jadi, standard pembelajaran kita hari ini ada dua. Yang mana murid boleh menerangkanlah definisi, kepentingan, kemahiran dan peringkat pengurusan serta fungsian dalam pengurusan. Okey. Okey. Yang kedua, murid boleh menerangkan fungsian dalam perniagaan, jenis nisbah kewangan dan catat organisasi. organisasi. Okey. Ha, ini sebagai makluman atau peringatan bersama okay. sebab a uh, mata pelajaran pengajian keusahawanan ini adalah uh, tahun pertama a uh, format baharu. Uh -huh. Okay, jadi ada kertas 1 dan kertas 2. Mana hari ini kita akan fokus kepada kertas 1 saja uh -huh. iaitu jenis item uh, itu soalan respon terhad dan terbuka kemudian bilangan soalan ada bahagian A, B dan C. Okay, Part soalan jawab semua soalan 40 markah. Okay, ingat Kemudian bahagian B, empat soalan, jawab tiga soalan saja. Baik. Dan 75 markah. Uh -huh. Dan yang terakhir, bahagian C, satu soalan, dia menunjuk kepada kajian kes okay. yang mengandungi 25 markah. Uh -huh. Okey, tempoh masa 2 jam 30 minit dan uh, aras kesukaran 5, 3 dan 2. Maksudnya, yang banyaknya 5 ni aras rendah, 3 okay. sederhana, 2 ni tinggi lah. Baik. Ha, jadi kita fokuskan kepada beberapa soalan penting iaitu ingat kata tugas soalan yang pertama nyatakan okey kedua senaraikan dan yang ketiga berikan mm okey cara jawab soalan ni adalah memberikan isi atau fakta sahaja dalam ayat yang lengkap mm walaupun ayat tu panjang tapi di fakta kita kena senaraikan ataupun nyatakanlah dalam menjawab soalan okey yang kedua terangkan jelaskan dan huraikan okey soalan yang begini dia memberikan fakta, huraian atau contoh bergantung pada peruntukan markah yang diberi pada soalan nanti. Hmm. Okey, dan seterusnya bandingkan, okey memberi penerangan tentang persamaan dan perbezaan. Ha, dan yang seterusnya bezakan, itu menerangkan perbezaan sahaja. Hmm. Okey, ini adalah kata tugas soalan yang perlu murid-murid ingat untuk menjawab soalan peperiksaan. Okey. Okay. Jadi pelajaran kita pada petang ini berkaitan tentang fungsi dan pengurusan sebagai gambaran uh, umum ataupun penting dalam tajuk topik fungsi dan pengurusan pertama definisi dan kepentingan pengurusan maknanya murid-murid kena ingat definisi dan kepentingan pengurusan uh -huh. kemudian yang kedua kemahiran pengurusan uh -huh. ada beberapa kemahiran dan kepentingannya kemudian yang ketiga ada tiga peringkat pengurusan okey yang paling atas sederhana dan bawah sekali okey seterusnya hubung kait kemahiran dan peringkat pengurusan dan yang kelima, ha, ini penting ni, iaitu empat fungsi dan pengurusan. Ada empat, ha, mungkin nak kemampuan pun boleh ingat kan. Pertama, perancangan, pengorganisasian, kepimpinan dan pengawalan. Okay? Okay. Dan yang terakhir untuk fungsi dan pengurusan adalah konsep keberkesanan uh -huh. yang merujuk kepada efektif ke efisien. Ah. Ha. Ha. Siapa nak jawab? Afiq, efektif ke efisien? Okey, boleh angkat tangan murid-murid kita. Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Efektif ke efisien keberkesanan? Efektif ke atau efisien? Tadi rasa ah uh, uh, okey Nurin. Ah uh, konsep keberkesanan merujuk kepada efisien. Efisien. Kecekapan. Kecekapan merujuk kepada efektif. Okay. Efektif. Ha, jadi itu perkataan ataupun keyword yang penting untuk Murid-murid ingat untuk uh -huh. jawab soalan nanti. Okey. Okey. Topik yang kedua adalah fungsian dalam perniagaan. Uh -huh. Jadi uh, perkara penting juga dalam fungsian ini, fungsian ini merujuk kepada peranan atau tugas. Okey. Okey. Yang tadi pengurusan. Ya ini adalah dalam perniagaan. Okey. Ada empat. Pertama pengeluaran. Kedua uh -huh. pemasaran. Ketiga kewangan. Dan keempat sumber manusia. Okey. Okey. Seterusnya, hubungan penyelarasan antara fungsian. Yang ketiga, analisis nisbah kewangan sebab dia merujuk kepada fungsian kewangan. Okay. Kemudian yang keempat, hubung kait fungsian pengurusan dan fungsian perniagaan antara kedua topik yang pertama tadi dengan yang kedua. Dan yang terakhir, catat organisasi. Alright. Jadi tajuk ini besar, luas. Dan cuma kita fokuskan beberapa soalan untuk persiapan untuk peperiksaan. Betul. Okey. Jadi kita tengok soalan contoh SPM format Baru bahagian A uh -huh. yang soalan yang berikan, nyatakan, senaraikan. Okey, kita tengok. Jadi murid sedia untuk cuba menjawab. Pertama, berikan maksud pengurusan. Ha. Okey, tiga markah. Yang kedua, nyatakan kepentingan pengurusan dalam organisasi. Dan yang ketiga, senaraikan empat kemahiran pengurusan. Okey, ada tiga, tiga, empat. Maksudnya satu soalan, sepuluh markah. Ini contoh untuk persiapan persediaan untuk peperiksaan. Okey, soalan kedua nyatakan empat fungsi utama dalam perniagaan. Ha, nanti tadi pengurusan. Ini adalah fungsi utama dalam perniagaan. Dan kedua, senaraikan tiga jenis nisbah kewangan dan seterusnya 2C berikan tiga kepentingan carta organisasi. Okey, siapa so yang nak cuba jawab? Untuk so soalan, soalan nombor soalan satu. satu. Okey, Nur Nil, Nailis, betul Nailis. ke? Nomor 9, an betul. Alright, silakan. Untuk 1A, hmm. maksud pengurusan adalah satu proses yang merancang, mengorganisasi, memimpin hmm. dan mengawal sumber-sumber untuk, untuk mencapai tujuan objektif yang telah ditetapkan dengan efektif dan efisien. Okey, bagus. Hmm. Seterusnya. pula, tujuan dia satu untuk penyediaan tujuan, tujuan untuk penyediaan hala tujuan perniagaan dengan baik kedua ber, dapat berkomunikasi dapat dengan baik ketika dapat mencapai matlamat perniagaan. Yang C pula empat kemahiran adalah kemahiran konseptual, kemahiran pengurusan masa, kemahiran membuat keputusan dan kemahiran teknikal. Okey, bagus. Okey nanti kita akan semak akan datang nanti. Okey, okay, selepas ini. okey kita cuba soalan yang kedua. 2 ABC siapa cuba Okey. Tisha, okay. silakan. Okay. Uh, empat fungsi yang utama dalam perniagaan ialah yang pertama, uh, fungsi pengeluaran. Yang kedua, fungsi pemasaran. Ketiga, fungsi kewangan Dan yang terakhir. Sekali yang keempat, fungsi sumber manusia. Okey. Selesai. Okey. Uh, B, nisbah... Uh, nisbah kewangan ialah yang pertama, nisbah keberuntungan, yang kedua nisbah kecekapan dan yang terakhir sekali nisbah kecairan. Okey, Kita tengok yang ketiga C uh -huh. tiga kepentingan C. Kepentingan tiga kepentingan carta organisasi ialah yang pertama Membantu untuk membina dan menyusun struktur organisasi bagi mencapai objektif perniagaan. Yang kedua, menjadi panduan kepada pekerja dalam organisasi supaya mereka mengetahui dan memahami tanggungjawab masing-masing. Dan yang terakhir sekali yang ketiga, pekerja boleh melihat peluang untuk membina kerjaya dengan merujuk kepada carta organisasi. Okey, boleh dapat markah penuh tu. Okey, kita tengok. Uh... Jawapan, Jawapan soalan nombor satu betul cikgu eh? ya. Ya. Okey. Okay, pertama maksud. Okey. Yang mana kawan kita, murid tadi jawab. Uh -huh. Pertama merancang, mengorganisasi, memimpin dan mengawal uh -huh. sumber. Okey. Ada tiga markah. Jadi perkara penting murid kena ingat. Satu proses yang merancang, mengorganisasi, memimpin dan mengawal sumber organisasi. Okey. Untuk mencapai tujuan objektif dengan efektif mm -hmm. serta efisien. Baik. Okey. Ha, jadi betul lah dapat tiga markah. Marka. Okey yang kedua satu b kepentingan. Ha, jika kau ikutkan dalam buku teks ada berapa kepentingan? Ada enam. Oh. Ha, jadi ada enam cuma murid kena nyatakan tiga sebab ada tiga markah saja betul okay. yang pertama untuk penyediaan hala tuju kemudian dapat berkomunikasi dengan baik dan yang ketiga dapat mencapai matlamat organisasi, organisasi. jadi itu pentingnya pengurusan pengurusan okay. pengurusan dalam diri pengurusan dalam organisasi uh -huh. jadi pengurusan dalam negara semuanya memerlukan tentang pentingnya pengurusan dalam kehidupan kita betul. Okay, dan yang ketiga iaitu satu C kemahiran teknikal Ha, sebab dia ada kemahiran pengurusan ni. Uh -huh. ha, ikutkan ada uh, lima. Okay, yang pertama kemahiran teknikal. Kemahiran pengurusan masa. Membuat keputusan. Dan kemahiran konsep tool. Konsep tool. Satu lagi apa? Ada lima. Ha. Ha, siapa nak cuba? Siapa ingat? Ada lima kemahiran. Ha. So, siapa pun boleh jawab. Lagi satu, apa dia kemahiran kemahiran pengurusan ni kemahiran Aa. ha okey okey siapa tu ah, Mariam. okey silakan kemahiran antara perorangan okey kemahiran antara perorangan okey bagus betul oh. okey okay. ha, kita Ye. sampai sini dulu Aha. Okay, kita akan Sp sambung kemudian betul. Okey cikgu jadi sebelum kita berhenti rehat saya nak imbas sedikit apa yang cikgu Hafiz dah ajarkan kepada murid-murid di kawasan yang mana tadi cikgu Hafiz dah sentuh mengenai format kertas peperiksaan betul cikgu ya yeah, betul siap yeah. dan bukan itu sahaja cikgu juga ada mengatakan ingat kata tugas soalan antaranya kita ada bandingkan ada bezakan dan yang paling penting dekat sini adalah kena tahu apa empat fungsi dalam pengurusan kita ada perancangan per apa per per organisasi kepe dan juga pengawalan. Betul cikgu? Betul. Ha, saya, saya dah boleh maaf. ambil dah cikgu uh, kertas ni kan yeah, bagi boleh, mata pelajaran ni. <laughs> Okey, kita nak berhenti dulu selepas ini, kita nak semak jawapan daripada Tisha tadi. Soalan nombor 2 dan seterusnya kita akan pergi ke bahagian B. Selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM KTV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Hafiz Bagi mata pelajaran pengajian keusahawanan Cikgu Tadi kita dah tengok dah soalan nombor satu Cikgu yeah. Dan Tisha pun dah bagi jawapan bagi soalan nombor dua Kita tengok betul ke salah ni Silakan Cikgu Hafiz Okey, kita sambung uh, bahagian A soalan hmm. nombor dua yang telah dijawab oleh uh, murid Nairi Tisha. tadi uh -huh. Uh, kita tengok uh, jawapan 2A. Hmm. Fungsian pengeluaran. Okay, fungsi pengeluaran. Okey, ada empat fungsi utama. Pertama, pengeluaran, yang kedua pemasaran, ketiga kewangan dan fungsi sumber manusia. Hmm. Uh, jadi betul lah apa yang kawan kita sebut tadi, murid sebut tadi empat markah boleh dapat. Okay. Kemudian yang kedua 2B tiga jenis nisbah kewangan. Okey, ha, ini ada berkaitan tentang pengiraan. Ha, cuma asasnya dekat bagian A, soalannya lebih kepada fakta. Mm -hmm. Jadi, kena ingat nisbah keberuntungan, nisbah kecekapan dan nisbah kecairan. Mm -hmm. Okey, jadi betul jawapan uh, tadi yang dijawab oleh Tisha tadi. Okey. Okey, seterusnya 2C. Uh, membantu untuk membina dan menyusun struktur organisasi bagi mencapai objektif perniagaan. Ini berkaitan tentang kepentingan carta organisasi. Baik. Okey, carta organisasi ada lapan kepentingan. Cuma markahnya tiga sahaja. Okay. Jadi murid kena jawab menerangkan atau memberi menyenaraikan kepentingan tiga sahaja. Uh -huh. Yang pertama dah disebutkan tadi. Yang kedua menjadi panduan kepada pekerja dalam organisasi untuk mengetahui dan memahami tanggungjawab mereka. mereka. Dan yang ketiga, pekerja boleh melihat peluang untuk membina kejaya dengan merujuk kepada carta organisasi. Mm -hmm. Okey, kita tengok soalan contoh bahagian B. Okey. Okey, sedia menurut. Okey, ada dua soalan pun sama juga formatnya. Ada 25 markah sini. Okey. Yang pertama, 1A, terangkan tiga aktiviti utama dalam pengurusan Ha, kalau kita ingat tadi ada empat, uh -huh. jadi soalan minta tiga okay. Cuma soalan ini, kendak dia adalah terangkan Maksudnya murid kena terangkan okay. Yang kedua, jelaskan tiga kemahiran ha, Mana tadi soalan bagian A, dah kita senaraikan kemahiran Ada lima, uh -huh. minta kita ha, jelaskan tiga saja dan kepentingannya Kemudian satu C, alat-alat perancangan dan yang keempat ataupun 1D. Huraikan konsep keberkesanan dan kecekapan. Markanya tujuh. Ha, Banyaklah. Banyak pun uh, lah, banyak kan? juga. Ha, jadi, murid kena ingat dan faham keendak soalan dan mata pelajaran yang kita telah pelajari. Okey, selanjutnya so, yang kedua. Terangkan fungsi utama dalam perniagaan. Ha, jangan keliru. Dalam perniagaan, dalam pengurusan. Hmm. Okey, pengurusan yang awal tadilah tentang perancangan, kemudian apa lagi? Pengorganisasian, uh -huh. kawalan dan kepimpinan. Okey, fungsi utama dalam perniagaan. Okey, kita tunggu kawan kita terangkan nanti. Kemudian jelaskan kepentingan pengeluaran. Baik, 2C cara menetapkan sasaran pasaran. Okey. Okey, dan yang keempat ataupun 2D mengapakah pengurusan sumber manusia penting dalam sesebuah perniagaan, perniagaan. baik ini okay. cikgu nak satu soalan satu murid yang jawab ke atau satu murid itu jawab semua sekali cikgu okey mungkin uh, seorang dua soalan satu, okay. satu seorang dua soalan baik siapa okay. yang belum siapa um, yang jawab belum lagi? bersedia okey cuba uh, satu A dan B ha Okey, Alia, okay. Alia Batrisyia, silakan. Okey. Tiga aktiviti utama dalam pengurusan, uh -huh. aktiviti pertama ialah perancangan, iaitu dapat menentukan matlamat yang ingin dicapai dan tindakan yang perlu diambil untuk mencapai matlamat organisasi dengan mengadakan mesyuarat Aktiviti, aktiviti kedua pula ialah pengorganisasian iaitu proses menyusun serta mengagihkan sumber-sumber organisasi uh -huh. untuk melaksanakan tugas. Aktiviti ketiga ialah kepimpinan iaitu proses mendorong, memujuk dan mempengaruhi orang lain untuk melaksanakan tugas. Pengurus mestilah mempamerkan ciri kepimpinan yang boleh dijadikan teladan. Okey. Okey. Kita Terusnya, nak simak jawapan dia sekarang atau kita simpan dulu, kita cikgu? Kita simpan dulu. dulu. Kita simpan dulu. Okey. Eh. Terusnya, satu B. Okey. Um, satu B. Uh -huh. Kemahiran pertama ialah kemahiran konseptual. Iaitu menunjukkan kebolehan pengurus untuk mengenal pasti masalah dan menganalisis masalah dengan baik. Kemahiran ini penting untuk menganalisis persekitaran perniagaan dan menentukan arah perjalanan sesebuah syarikat. Kemahiran kedua pula ialah kemahiran teknikal iaitu merujuk kepada kepakaran untuk menggunakan peralatan dan tata cara dalam bidangnya. Kemahiran ini penting untuk melaksanakan tugas serta menggunakan teknologi. Kemahiran ketiga pula ialah kemahiran pengurusan masa iaitu kemampuan untuk menyusun dan membuat penjadualan kerja mengikut kehendak dan keutamaan kerja kemahiran ini penting untuk membuat perancangan jangka panjang dan mengenal pasti peruntukan masa yang diperlukan untuk sesuatu projek. Ah, okey. Bagus. Oh, cara dia menjawab lain macam dah. Boleh oh. ah. sukses. <laughs> Memang sukses lah. Okey, cikgu. Ah, betul ke jawapan yang diberikan oleh Alia Patricia ni cikgu? Okey, kita sambung lagi Satu c dan D pula. Ah. Okey. Cepat okay. siapa? Satu C D. Satu C satu D siapa yang nak Siapa tu? Ayah. Yang malu-malu angkat tangan tu. <laughs> Nurin. Okey, silakan Nurin. Tiga alat-alat perancangan. Pertama, belanjawan yang merupakan suatu bentuk perancangan yang dibuat bagi memperuntukkan dan mengagihkan sumber kewangan organisasi untuk tujuan untuk tujuan pelaksanaan aktiviti projek atau program yang dirancang. Okay. Kedua, analisis titik pulang modal TPM, yang merupakan satu paras pengeluaran apabila perniagaan tidak mendapat keuntungan atau tidak mengalami kerugian. Uh -huh. Yang ketiga, carta gantel yang merupakan gambaran tentang tahap keberadaan perancangan dan kemajuan setiap aktiviti yang perlu disiapkan dalam sesuatu projek berdasarkan tarikh, masa dan penyempurnaan yang telah ditetapkan. Ah, okey. Itu dia. Betul. Okay, itu yang tengok. satu C cikgu ah, ha, kan? Satu C. Kita tunggu satu D. Teruskan. Konsep keberkesanan yang merujuk kepada efisien yang bermaksud pengurus melaksanakan kerjanya dengan betul. Seterusnya, konsep keberkesanan ini merujuk kepada kemampuan seorang pengurus atau pekerja untuk melakukan segala aktiviti yang telah dirancang agar matlamat sesebuah organisasi dapat dicapai. Kemudian, konsep keberkesanan ini juga dapat dilihat melalui pencapaian kedudukan kompetitif organisasi dalam pasaran perniagaan. Manakala konsep kecekapan pula merujuk kepada efektif yang bermaksud pengurus melaksanakan kerjanya dengan betul. Konsep kecekapan ini merujuk kepada kemampuan seorang pengurus atau pekerja untuk melakukan segala aktiviti dengan cara yang terbaik melebihi perkara yang telah dirancang. Dan atau dipertanggungjawabkan kepadanya Kecekapan dapat dinilai dengan mengira prestasi dan or produktiviti organisasi Di samping itu hubung kait antara konsep keberkesanan dan konsep kecekapan Ialah dapat membantu organisasi menilai potensi keseluruhan organisasi Melalui penyediaan strategi bersesuaian dan pemilihan kaedah terbaik Bagi memperoleh hasil yang te telah ditetapkan Okey. Hmm. Sebagai markah dia tujuh, memang panjanglah jawapan yeah. dia. Nurin ambil nafas, okay. Nurin tarik nafas dulu. Tek nafas. <laughs> Lepas. Okey. Okay. Baik, cikgu. Uh, dalam peperiksaan boleh jawab dengan baik. Ah. Okey. Okey, kita tengok jawapan uh, tadi. bagaimana disebutnya aktiviti pertama. Okey, dalam peperiksaan aktiviti pertama ni tak perlu ditulislah. Okey, terus saja perancangan bagi menentukan atau iaitu bagi menentukan matlamat yang ingin dicapai dan tindakan yang perlu diambil di samping untuk mencapai matlamat organisasi, organisasi dengan mengadakan mesyuarat. mesyuarat. Maknanya perancangan tu dah dapat dah markah dan penerangannya. Dapat dua markah. Okey. Okay. Kemudian yang kedua adalah pengorganisasian. Okey. Kemudian diterangkan proses menyusun dan mengagihkan sumber organisasi. Dapat dua markah. Okey, yang ketiga kepimpinan. Satu markah dan uh -huh. proses mendorong, memujuk dan mempengaruhi orang lain untuk melaksanakan tugas. Pengurus mesti dapat memahamikan ciri kepimpinan yang boleh dijadikan teladan. Ah, sampai sini pun dah dapat dah markah, dapat dua markah. Oh. Ha, kalau kait dengan tender awal tadi, aku macam aku sebut tender tadi. Ha. ha, tapi jangan terpengaruh dengan rasuah. Ha, tak boleh rasuah lah. Tengok okay. ya, ha, jadi dengar, mendorong, dengar. memujuk ni boleh tapi jangan rasuah. Okey, itu kepimpinan lah. Jadi ada empat sebenarnya pengurusan. Ha. Hmm. Cuma pada kendak soalan ada enam markah. Jadi tiga saja yang perlu diterangkan. Okey, seterusnya tiga kemahiran pengurusan dan kepentingannya. Okey, kemahiran pertama sama juga. Kita tak perlulah menulis kemahiran pertama. Terus saja kemahiran konseptual. Okey, kemudian kita terangkan menunjukkan kebolehan pengurus untuk mengelak pasti dan menganalisis masalah dengan baik. Apun dah dapat dah dan penerangan. Okay, ini sebagai tambahan, kemahiran ini mempenting untuk menganalisis perkembangan perniagaan dan menentukan arah perjalanan organisasi bagi sebuah syarikat. Ini sebagai jalan selamat untuk menerangkan tentang kepentingan. Okey. Uh -huh. ha, dan seterusnya, kemahiran kedua, kemahiran teknikal. Merujuk kepada kepakaran untuk menggunakan peralatan dan tata cara dalam bidangnya. Ha, kita menerangkan dan kita berikan kepentingan untuk melaksanakan tugas dengan menggunakan teknologi. Okey. Dan yang ketiga adalah kemahiran pengurusan masa, kemampuan untuk menyusun dan membuat penjadualan kerja mengikut kehendak serta keutamaan. Ha, penting kerana apa? Untuk membuat perancangan jangka panjang dan mengelapasi peruntukan masa yang diperlukan untuk satu projek. Sesuatu projek. Okey, satu C ha, yang dah diterangkan tadi. Ada tiga alat perancangan, belanjawan, analisis tek pulang modal dan carta gan. Carta gan. Okey. Yang pertama kita kena terangkan belanjawan tu apa? Satu bentuk perancangan yang dibuat bagi mempuntukkan dan mengagihkan sumber kewangan. Mm -hmm. Okey, bila belanjawan berkaitan sumber kewangan organisasi mm -hmm. untuk tujuan pelaksanaan aktiviti, projek atau program yang dirancang. Mm -hmm. Kemudian yang kedua, analisis titik pulang modal. Okey, satu paras pengeluaran. Okey, betul. Tidak mendapat keuntungan atau tidak mengalami kerugian. Okay, ini ada tajuk yang terperinci sebenarnya. Cuma alat perancangan yang tidak diterangkan inilah. Kan? Okay, dan yang seterusnya adalah catagan. Catagan dalam bentuk jadual masa sebenarnya tempu masa. Gambaran okay. tahap keberadaan perancangan dan kemajuan setiap aktiviti yang perlu disiapkan dalam satu projek merangkumi aspek tarikh dan masa yang, yang ditetap. ditetapkan. Contohnya, Hai. kalau ada jadual, kan? Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai. Sampai Disember contohnya. Bulan pertama, apa tugas projek yang perlu disiapkan. Kedua uh -huh. dan seterusnya. Itulah sebagai gambaran catagan itulah. Ah. Okey. Satu di kita akan ya. sambung selepas ini okey tentang konsep kebekesanan dan kecekapan okey jadi tadi cikgu dah tunjuk dah jawapan dia cikgu kan ya. bagi bahagian B soalan 1A B dan C, C. C cikgu ya. baik selepas ini kita nak tengok pula jawapan yang diberikan oleh siapa Nurin tadi ha untuk 1D bagi bahagian B selepas ini dalam sukses SPM 20 berapa satu TV KPM Ya, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021. Jadi sekarang kita nak tengok uh, jawapan bagi soalan 1D. Betul cikgu? Ya, betul. Yang ya. diberikan oleh Nuri tadi. Betul ke salah ke? kita tengok sama-sama. Silakan Cikgu. Okey, kita semak Nurin punya jawapan tadi. Mm -hmm. Okey, pertama tentang konsep kebersanan. Mm -hmm. Disebutnya efisien, pengurus melaksanakan kerja yang betul. Mm -hmm. Okey, kemampuan semua pengurus untuk melakukan segala aktiviti yang dirancang dan uh, dilihat melalui pencapaian kedudukan kompetitif organisasi dalam pasaran perniagaan. Mm. Okey, sebenarnya banyak boleh terangkan tentang konsep kebersanan ni. Okey, sebabkan tujuh markah Okey ni boleh kata minimum lah kan hmm. boleh bagi lebih atas sebagai tujuan markah kita bagikan 3 point. Okey perkara yang berkaitan efisien. Okey okay, yang kedua adalah konsep kecekapan efektif yang mana melaksanakan kerjanya dengan betul. Uh -huh. Okey sebenarnya merujuk kepada kemampuan seorang pengurus atau pekerja untuk melakukan segala aktiviti dengan cara terbaik. Okey okay. ingat cara terbaik dan memastikan segala perancangan dibuat berjalan lancar. Hmm. Okey dan hubung kaitnya keberkesanan kecekapan hmm. adalah berkaitan gambaran keseluruhanlah untuk mencapai matlamat. Hmm. Okey kalau kita lihat uh, jawapan tadi berkaitan gambaran dalaman pun boleh. Okey membantu ngasih menilai potensi keseluruhan organisasi melalui penyediaan strategi yang bersesuaian Selain itu, pemindahan kaedah terbaik untuk mendapatkan hasil yang ditetapkan. Okey, ini kaitanlah. Maknanya dalam Uh, pengurusan mesti ada keberkesanan dan kecekapan. Okey, okay, dalam kehendak soalan lah diterangkan yang demikianlah. Okey, boleh dapat tujuh markah okay. untuk Nurin tadi kan? Yap. Okey, seterusnya so, soalan yang kedua. Dua. Okey. 2A dan 2B. Hmm. Siapa cuba jawab? Afiq, silakan. Okey, Afiq. Hey. Yang A. Okay. Fungsi utama dalam perniagaan ialah yang pertama, fungsi pengeluaran, berfungsi menghasilkan produk atau perkhidmatan yang memenuhi keperluan dan kerendah pengguna. Mm -hmm. Yang kedua, fungsi pemasaran, merupakan mm -hmm. satu aktiviti mencipta nilai produk, menentukan harga, lakukan promosi dan mengedarkan produk atau perkhidmatan. Ya. Yep. Yang ketiga, fungsi kewangan. Seorang pengurus kewangan akan merancang, menyusun, mengarah dan mengawal semua aspek yang berkaitan dengan pembiayaan dan perbelanjaan. ...dalam sebab pengaian. Uh -huh. Yang keempat, fungsi sumber manusia. Fungsi ini melibatkan perancangan keperluan dan pengagihan sumber manusia dalam jabatan yang sesuai. Okey. Okey. Kalau 2B? bagi 2B pula. Kepentingan pengeluaran ialah yang pertama, melakukan input kepada output, iaitu merancang serta menjalankan proses transformasi input untuk memastikan output. Okey. Yang kedua, Menghasilkan produk atau perkhidmatan untuk pengguna dengan mematuhi spesifikasi dan kualiti produk yang telah ditetapkan uh -huh. Akhir sekali, melakukan kawalan awalan, semasa dan selepas untuk memastikan apa yang dihasilkan berkualiti Okey, hmm. baik ha, dan bagus jawapan tu. Kita ha. tunggu Okey, 2C, 2D ha. Siapa? Siapa lagi kalau bukan Cik Mariam kita Silakan Cik Mariam Soalan dual C, uh -huh. cara menetapkan sasaran pasaran ialah yang pertama, mendapatkan profil pelanggan di kawasan yang telah ditetapkan dengan faktor demografi yang terdiri daripada umur, jantina, pendapatan dan pendidikan. Uh -huh. Yang kedua, membahagikan pasaran mengikut segmen. Pasaran yang besar dipecahkan kepada pasaran yang lebih kecil. Yang ketiga, memilih pasaran sasaran. Mencari pengguna yang berpotensi dan akan mendatangkan pendapatan lumayan untuk perniagaan. Okey, kalau 2D pula macam mana tu Cik Mariam? 2D, pengurusan sumber manusia penting dalam sesebuah perniagaan kerana yang pertama, memastikan perniagaan memiliki sumber manusia yang mencukupi. Yang kedua, memastikan pengambilan tenaga kerja sesuai dengan keperluan. Uh -huh. Yang ketiga, mengekalkan motivasi pekerja agar kekal dalam organisasi. Yang keempat, menyediakan latihan dan pembangunan sumber manusia. Dan yang terakhir, memastikan kebajikan pekerja sentiasa dijaga. Okey. Okay. Itu dia, Cikgu. Ah, baik. Kita tengok uh, jawapan yang diberikan oleh Afiq tadi. 2 uh -huh. A dan 2 B. Okay, fungsi yang utama. Okay, Afiq menerangkan pengeluaran. Okay, fungsi menghasilkan produk terpengaruh yang dapat menikah keperluan dan kehendak pengguna. Uh -huh. okay, dapat dua markah sini. Fungsi pemasaran. Okay, Kemudian menerangkan aktiviti mencipta nilai produk, menentukan harga. Okey, boleh dapat dua markah. Okey, kemudian fungsian kewangan. Jadi, murid-murid kena ingatlah ada empat fungsian dan penerangan dia. Hmm. Akan merancang, menyusun, mengarah dan mengawal semua aspek yang berkaitan dengan pembiayaan serta pembelajaran dalam sebuah perniagaan. Dan yang keempat, melibatkan perancangan, keperluan dan pengagihan sumber manusia dalam jabatan yang sesuai. Okey. Okay. okay. Ini fungsian utama dalam perniagaan. Okey, bagus. Dapat 8 markah. 8 markah. Okey, kepentingan pengeluaran. Kita tengok jawapan Afiq tadi menukarkan input pada output. Input apa, Afiq? Bahan mentah. Bahan mentah. Okey, bagus. Mana tahulah input tu berkaitan dengan bahan mentah pada output, mana produk ataupun perkhidmatan merancang dan menjalankan proses transformasi Kemudian yang kedua, menghasilkan produk terperkhidmatan untuk pengguna dengan mematuhi spesifikasi dan kualiti produk. Dan yang ketiga, melakukan kawalan awalan semasa dan selepas untuk memastikan output yang dihasilkan berkualiti. Uh -huh. okay, ada tiga kepentingan yang diberikan, maka dia boleh dapat enam markah. Okay. Okay. Dan seterusnya dua C, uh, Mariam jawab tadi, cara menentangkan sasaran pasaran. Okey ha, Dalam peperiksaan, cuba letakkan nombor satu lah untuk senang ingat mendapatkan profil pelanggan di kawasan yang telah ditetapkan dengan faktor demografik yang terdiri daripada umur, jantina, pendapatan dan pendidikan. Dan yang kedua, membagikan pasaran. Hmm. Okey, betul. Dan yang ketiga, memilih pasaran sasaran. Okey. Okey, dapat enam markah. Okey. Kepentingan pengurusan sumber manusia. Ada lima kepentingan yang diberikan oleh Mariam tadi. Okey tengok semula sumber manusia yang mencukupi, okey pengambilan tenaga kerja sesuai, motivasi pekerja, menyediakan latihan dan pastikan kebajikan pekerja sentiasa dijaga. Okey betul Lima markah. Itu Rira. dia. Eh marihab kan. Jawab Aa. tadi okey betul. Jadi secara keseluruhannya teknik jawab pertama baca dan fahami kehendak soalan. Uh -huh. Okey. Kenal pasti kata tugas soalan, lihat markah. Markah tu penting. Ya. Okey. Dan yang terakhir, menulis fakta atau isi, fakta atau isi, ingat dengan huraian atau contoh mengikut kehendak soalan. Okey, Okey. baik Okey. Jadi, ha, Ini ah oh, rumusan dah. dia cikgu. Ha. ha. Okey, kita nak minta siapa boleh buat rumusan? Ya. Okey, Nailis. Okey, Nailis silakan um yang boleh buat saya yang saya boleh buat uh, huraian untuk hari ini Baik. untuk A dengan Bintu, pengurusan ini dimulakan pelbagai proses seperti merancang mengorganisasi memimpin dan mengawal beberapa sumber uh -huh. untuk mencapai tujuan objektif yang telah ditetapkan. Hmm. Uh -huh. Selain itu kita mempunyai empat kemahiran iaitu kemahiran teknikal, pengurusan masa, konseptual dan kemahiran membuat keputusan untuk menjayakan kita punya perniagaan dan uh, buat kita punya perniagaan tu uh, dapat diatur dengan teratur. Okey, seterusnya siapa? Cuba perumusan Nurin. Okey. Ha, Nurin My. tak dengar Nurin. Mike. <laughs> Mike tu mute ke? Cakap dengan siapa tu? <laughs> Dan daripada topik hari ini saya dapat um, mengingati empat iaitu empat pengurusan dalam fusiaan iaitu kita kena ingat PPKP ha? yang bermaksud perancangan, perorganisasian, kepimpinan ha? dan pengawalan. Jadi ah. uh, PPKP. Aha. Lepas Pastu kalau untuk konsep keberkesanan dan kecekapan ni, keberkesanan kita just kena ingat keberkesanan tu efektif. Kalau kecekapan pula dia um, efficient macam tu. Keperkesanan efisien, kecakapan efektif. Ha, ah, okay. itu dia. Okey, seterusnya okay. kelas Mariam. Uh, sebagai rumusan, Hari ini, saya dapat pelajari tentang fungsi yang dalam perniagaan uh -huh. seperti pengeluaran, pemasaran, kewangan dan sumber manusia. Uh -huh. Seterusnya, kita juga belajar tentang nisbah kewangan iaitu nisbah keberuntungan, nisbah kecekapan dan nisbah kecairan serta kita belajar tentang kepentingan carta organisasi. Okey, jadi Bagus. Murid-murid uh, dapat buat rumusan apa yang kita pelajari hari ini. Uh -huh. Dan cikgu harap murid-murid uh, dapat ingatlah sebagai persiapan mengerti fakta dan dapat menerangkan dan menjelaskan setiap kehendak soalan. Ya betul tu. Jadi kepada anda semua terima kasih banyak-banyak dan tak lupa juga kepada Cikgu Afi, terima ya, kasih selamat. dan murid-murid kita datangnya daripada tiga buah sekolah, daripada Teknik Melaka, Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra dan juga Sekolah Menengah Teknik Johor Bahru. Kita jumpa lagi saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Stay safe. Bye bye.